Okey, alhamdulillah kita dah selamat sampai dekat Burger Monster kat sini lah, dekat tengah-tengah pekan Pai Untak. Okey, jom kita tengok menu dah saat ini kita makan. Okey, kita makan cakotiau dulu. Kita makan cakotiau dulu. Sementara nak tunggu Burger Monster kita siap. Jom, bismillah. Okey, burger kita dah sampai. Ini adalah Burger Monster. Burger Monster. Omar Kotiak. Itu dia. Oh, jenuh ni. Berapa orang kita? Berapa tambah-tambah ni? 8 orang. Porsi satu burger. Harga RM45. Ha, alright. Dia datang sini lah. Tepuk lagi lah. Beli tepuk lagi. Yep. Bukan Pari Putang. Ha. Belahan Cakotia Omak. Cakotia Omak. Okay. Jom kita makan. Dia rasa macam roti john. Buka. Dia, kita dah makan. Buh. Dah habis sikit. Separuh ni pun. Bukan separuh lah. Macam mana suku lah. Dah habis suku ni pun. Tengah tu. Oi. Kita makan jom. Lepas habis kan? Tak habis. Okay, kita nak gerak balik dah. Kita gerak balik. Isi minyak dah semua siap. Okay, daripada Pai Untak juga kita gerak balik ke Taiping. Jom, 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 jom. Right. Nak berbetulkan helmet. Helmet visor tercabut. Helmet apa tu? MHR. Macam mana boleh cabut? Laju sangat ni. Cabut lah. So korang kalau beli ni, tukar tu visor lah. Tukar tu colour gold macam ni. Cantik. So yang ni kira kita orang panas badan lah. Panas kat enjin motor sebelum kita orang pergi buat program ride ke Cameron Highland.